Assalamualaikum, kembali lagi bersama channel Manpan Studio. Pada video kali ini kita akan bincangkan pasal ranking Susanoo dari yang terlemah sehingga terkuat yang terdapat dalam anime Naruto. Dan saya juga akan ceritakan sedikit teori tentang Uchiha Sarada yang mungkin akan membangkitkan Mangekyou Sharingan dan mempunyai Susanoo-nya yang tersendiri. Susanoo merupakan salah satu kekuatan terkuat bagi para anggota klan Uchiha yang sudah berhasil membangkitkan Mangekyou Sharingan. Susanoo berbentuk seperti humanoid raksasa yang berasal dari cakra penggunanya. Susanoo juga dapat menjadi pertahanan yang terkuat dan mampu bergerak mengikut perintah atau keinginan dari penggunanya. Susanoo sendiri pertama kali diperkenalkan oleh Uchiha Itachi semasa berlawan dengan adiknya iaitu Uchiha Sasuke. Dan seiring berjalannya waktu, kita kemudian melihat bahawa tidak hanya Itachi sahaja yang mampu menggunakan atau memiliki kekuatan ini. Dan saya nak ingatkan pembahasan dalam video ni hanyalah berdasarkan pendapat dari saya. Jadi kalau korang ada pendapat yang lebih menarik ataupun ada kesalahan fakta dalam video ni, just drop dekat komen di bawah. Okeylah, tanpa melengahkan masa, jom kita teruskan dengan pembahasan saya mengenai inilah turutan ranking Susanoo dari yang terlemah sehingga terkuat yang terdapat dalam anime Naruto, dan sedikit teori tentang Uchiha Sarada yang mungkin akan membangkitkan Mangekyou Sharingan dan mempunyai Susanoo. Sebelum tu, yang mana yang baru sampai ke channel Manpan Studio, jangan lupa tekan button subscribe dan notification agar tidak ketinggalan dengan video-video yang akan datang. Dan jadikanlah channel Manpan Studio antara channel anime yang berkembang maju di Malaysia ini. Hampa memang sempoi. Okey, jom kita mula. Di urutan yang ketujuh adalah Susanoo Uchiha Chisui. Di dalam filem, Uchiha Chisui dikabarkan tidak memiliki Susanoo kerana dia mati lebih cepat daripada Itachi dalam anime. Tetapi di dalam game Naruto Shippuden Ultimate Ninja Strong Revolution, ternyata Chisui ditunjukkan mempunyai kemampuan Susanoo. Disebabkan Susanoo Chisui tidak ditunjukkan di dalam anime, maka aku letakkan Susanoo-nya berada di urutan yang terakhir. Susanoo Chisui memiliki kemampuan untuk melepaskan banyak jarum cakra dari dada dengan kecepatan luar biasa yang mampu menjadikan serangan maut kepada musuh. Susanoo Chisui berwarna hijau dan dipersenjatai dengan sebuah tombak yang panjang. Di urutan yang keenam adalah Susanoo Uchiha Itachi. Susanoo Itachi berwarna merah di dalam animenya. Susanoo Itachi memiliki pisau melengkung yang menyerupai belati, tetapi dia jarang menggunakan senjata ni disebabkan dia lebih memilih untuk menggunakan pedang Totsuka yang dipegang di tangan kanan. Pedang Totsuka adalah pedang yang mampu menyegel kepada orang yang telah tertusuk dengan pedang itu dan akan menyebabkan mereka itu berada dalam genjutsu dunia mimpi yang buruk selama-lamanya. Di tangan kiri, Susanoo Itachi pula memegang cermin nyata iaitu perisai yang dapat menahan berbagai serangan ninjutsu apapun dan hampir tidak pernah ditembusi. Menurut Zetsu Hitam, disebabkan Susanoo Itachi menggunakan pedang Totsuka dan cermin nyata ini telah membuatkan Itachi pada dasarnya tak terkalahkan. Untuk serangan jarak jauh, Itachi boleh menggunakan Yasaka no Magatama yang memiliki 3 tomoe. Di urutan yang kelima ialah Susanoo Uchiha Madara. Susanoo milik Madara berwarna biru tua. Kekuatan yang dimiliki Susanoo ini adalah Yasaka no Magatama. Teknik ini adalah serangan jarak jauh terkuat dari Susanoo yang terdiri dari 12 tomoe yang terikat secara bersamaan dengan cakra. Susanoo Madara bukan sahaja mampu melepah pedang yang mengejar musuh, bahkan tebasan dari pedang itu juga dapat membelah gunung dengan begitu mudah. Susanoo Madara juga mempunyai pertahanan yang begitu kuat dan tebal, dan ia boleh menahan serangan Bijudama tanpa mengalami sebarang kerosakan sedikit pun. Di urutan yang keempat ialah Susanoo milik Hatake Kakashi. Susanoo Kakashi berwarna biru cerah. Ia terlihat menggunakan Susanoo-nya hanya dalam bentuk tubuh yang lengkap. Bentuk mata Susanoo-nya mirip dengan tanda Bakasuka Kakashi sendiri. Susanoo ini memegang katana, tetapi senjata yang paling terkenal adalah Shuriken berbentuk Mangekyou yang dapat memindahkan target dari jarak jauh. Shuriken ini mampu memindahkan sebahagian tubuh Kaguya saat Kaguya berubah menjadi monster. Di urutan yang ketiga adalah Susanoo Indra. Susanoo milik Indra berwarna ungu dan dikatakan sangatlah kuat sehingga kan mampu menyaingi kekuatan Ashura. Dikarenakan Indra adalah sebagai keturunan langsung dari Rikudo Shinin, pastinya Indra memiliki kekuatan ataupun kemampuan yang luar biasa melebihi yang lain.
Sejak kecil dia sudah terlihat memiliki bakat yang luar biasa serta kekuatan kuat milik Hagoromo semua diturunkan kepadanya, termasuk Sharingan dan cakra kuat yang banyak. Walaupun begitu, tidak diketahui jelas kemampuan apa yang dimiliki oleh Susanoo milik Indra. Tetapi dengan status sebagai anak Hagoromo, maka Susanoo Indra layak berada pada urutan yang ketiga. Di urutan yang kedua pula ialah Susanoo Hagoromo. Susanoo milik Hagoromo berwarna biru dan mempunyai saiz yang lebih besar berbanding Susanoo yang lain, sehinggakan saiznya sama besar dengan Ten-Tails milik Kaguya. Dan bukan sahaja saiznya sama besar seperti Ten-Tails, ia juga mampu menandingi kekuatan Ten-Tails milik Kaguya. Sama seperti Indra, Susanoo milik Hagoromo juga tidak diketahui dengan jelas memiliki kekuatan seperti apa. Namun sebagai anak dari Kaguya dan pendiri teknik ninjutsu, ia pasti memiliki kemampuan yang sangat hebat, termasuk Susanoo miliknya juga pastilah sangat hebat. Di urutan yang pertama ialah Susanoo Uchiha Sasuke. Susanoo Sasuke adalah Susanoo terkuat sejauh ini, apalagi setelah dia mendapat cakra dari Rikudo Sennin. Susanoo Sasuke juga sangat fleksibel, kekuatan yang boleh ditambahkan dengan jurus milik Sasuke seperti Chidori dan lain-lain mahupun dari biju-biju yang lain. Ia juga boleh membuat pedang secara tiba-tiba dan akan mengejutkan pihak lawan. Senjata lain yang dimiliki adalah panah yang tidak hanya berfungsi sebagai tameng tetapi juga dari tenaga amaterasu dan listrik. Serangan panah ini boleh dikatakan antara serangan yang paling kuat dalam anime Naruto. Kekuatan Susanoo Sasuke juga dapat dilihat dengan lebih jelas semasa menentang rival abadinya, iaitu Uzumaki Naruto. Kerana Sasuke mampu mengimbangi kekuatan Naruto dan salah satu sebabnya dia mampu berbuat demikian disebabkan Susanoo miliknya yang tersangatlah kuat. Dan terakhir yang mana kalau kita ketahui, Sasuke juga mempunyai seorang anak perempuan yang sangatlah jenius, iaitu Uchiha Sarada. Berkemungkinan Sarada juga akan membangkitkan Magiku Sharingan disebabkan hal yang tertentu, seperti sedih atas kematian seseorang yang sangat disayangi. Dengan ini, Sarada juga dapat mempunyai Susanoo sekaligus akan menjadi sejarah shinobi, iaitu perempuan pertama yang mempunyai Susanoo. Dan mungkin juga Susanoo milik Sarada ini akan mempunyai kekuatan yang tidak akan dinafikan. Jadi saya pun tak akan bahaslah panjang tentang perkara ini. Cuma saya ada bagi sebab lah, sebab apa Sarada ni boleh membangkitkan Magiku Sharingan dan mempunyai Susanoo disebabkan kematian seseorang yang sangat disayangi. Jadi, menurut anda, jika Sarada ni mempunyai Susanoo, adakah Sarada akan mempunyai Susanoo yang lebih kuat berbanding ayahnya, iaitu Uchiha Sasuke? Okey, aku rasa setakat sini sajalah konten kita pada video kali ini, yang mana dalam video ni aku dah ceritakan tentang 7 Susanoo terkuat bermula dari yang terlemah sehinggalah yang terkuat. Dan dalam video ni pun macam mana yang aku katakan tadi, hanyalah sekadar pendapat dari aku. Jadi kalau korang ada pendapat yang lebih menarik ataupun aku ada kesalahan fakta dalam video ni, just drop dekat komen di bawah. Dan satu lagi benda yang aku nak ceritakan sedikit, iaitu tentang teori Sarada, iaitu aku ada ceritakan tentang Sarada akan membangkitkan Magiku Sharingan dengan cara dia akan menghadapi sesuatu perkara yang sedih lah. Contohnya kematian seseorang. Dan dalam video tadi aku tak bagilah contoh-contoh kematian. Dekat sini aku nak cerita sikit. Contohnya seperti kematian Uchiha Sasuke ataupun Sakura ataupun yang rapat dengan dia lah. Tapi aku pun tak boleh bagi dengan lebih detail lah, sebab ni pun hanyalah sekadar teori. Jadi kalau korang ada teori-teori yang lain yang mungkin lebih menarik, bagaimana Sarada boleh membangkitkan Magiku Sharingan, bolehlah bagi pendapat korang dekat bawah. Dan aku rasa setakat situ sajalah video kita pada video kali ini. Aku mohon maaf kalau ada kekurangan dalam video ni, dan teruskan support Manpan Studio untuk mendapatkan 5k subscriber sebelum Raya Haji ni ataupun dalam masa yang terdekat. Sebelum saya akhiri video saya pada kali ini, macam biasa sedikit renungan. Kenapa perlu putus asa sedangkan kita boleh sahaja berusaha untuk mendapatkannya? Kenapa perlu malas sedangkan kita boleh sahaja melakukannya dengan mudah? Dan yang terakhir, kenapa perlu marah sedangkan kita boleh sahaja bersabar dengannya? Jadi ingatlah, setiap perkara yang kita lakukan, janganlah pernah sesekali menyerah, janganlah pernah sesekali malas, dan janganlah pernah sesekali marah, kerana kita boleh sahaja menyelesaikannya dengan mudah. Jadi renungkanlah. Dan setakat itu sajalah video saya pada video kali ini. Aku Bro Aiman. Thanks for watching. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.